Kesejahteraan pelajar bawah Kerajaan Barisan Nasional melentur buluh biar dari rebungnya. Kerajaan Barisan Nasional komited untuk memperkasa strategi modal insan dan pendidikan melalui bantuan sebanyak RM1,500 untuk anak-anak penerima BRIM yang mendaftar di IPT. Memastikan 5 juta pelajar sekolah dilengkapi dengan kemahiran digital revolusi industri 4.0, menaik taraf semua sekolah daif di luar bandar di samping membina asrama. Meluaskan capaian internet berkelajuan tinggi 100 gigabit ke semua IPTA. Memperkukuh sistem pendidikan pelbagai aliran melalui kelulusan pembinaan baharu, peruntukan khas pembangunan dan penyelenggaraan kepada semua sekolah bantuan kerajaan, termasuk sekolah jenis kebangsaan Cina dan sekolah jenis kebangsaan Tamil. Mencerap lebih banyak fakta dan perspektif sejarah dari Sabah dan Sarawak untuk memantapkan sukatan pelajaran subjek sejarah. Modul literasi kewangan akan diperkenalkan di sekolah-sekolah menengah. Mewujudkan Universiti Al-Quran, penubuhan sekolah beraliran Inggeris di Sabah dan Sarawak. Buat pelajar-pelajar yang memiliki sijil peperiksaan luar negara yang setara dengan SPM dan STPM seperti Unified Examination Certificate Senior Middle atau UEC. Ini adalah manifesto untuk anda. Anda akan layak dipertimbangkan untuk memasuki mana-mana IPT dengan syarat mempunyai kepujian dalam bahasa Malaysia dan lulus sejarah. Bagaimana pula dengan golongan mudah terjejas? Kelas seni dan program sukan akan diwujudkan untuk kanak-kanak berusia 12 tahun ke bawah yang tinggal di projek perumahan rakyat dan projek perumahan rakyat termiskin. Di samping subsidi pendidikan yang disediakan, Barisan Nasional akan terus membantu meringankan beban kewangan pelajar-pelajar melalui kad diskaun khas pelajar-pelajar untuk kos pengangkutan, perkhidmatan kerajaan dan pembelian barangan keperluan pendidikan serta pas pengangkutan awam TN50 berharga antara RM50 hingga RM150 sebulan yang memberi akses perjalanan tanpa had untuk pelajar, belia bekerja, warga emas dan OKU. Ketahui lebih lanjut di www.najibrazak.com. Bersama BN, hebatkan negaraku. Hebat negara.